Ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong berkenan mencemar duli berangkat merasmikan Pusat Hemodialisis Yayasan Al-Sultan Abdullah di Pekan pada 11 Disember 2021. Turut berangkat pada majlis perasmian yang diadakan secara ringkas dengan pematuhan SOP COVID-19 itu ialah Ananda Seri Paduka Baginda Berdua, iaitu ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang dan Yang Amat Mulia Tengku Panglima Raja Pahang. Pada majlis tersebut yang berlangsung bermula jam 11 pagi, Seri Paduka Baginda Berdua turut berkenan menyantuni pesakit-pesakit yang menjalani rawatan selain mengurniakan sumbangan kepada mereka yang masing-masing menjunjung kasih kepada peluang mendapatkan rawatan di pusat hemodialisis yang selesa secara percuma. Pesakit-pesakit terdiri daripada golongan M40 dan B40 di daerah Pekan. Pusat Hemodialisis Yayasan Al-Sultan Abdullah Pekan ini merupakan pusat rawatan yang ketiga ditubuhkan oleh Yayasan Al-Sultan Abdullah YASA selepas pembukaan Pusat Hemodialisis YASA yang pertama di Ceras pada 7 Ogos 2019 dan yang kedua di Setiawangsa Wilayah Persekutuan pada 12 Ogos 2020. Dimiliki sepenuhnya oleh YASA, Pusat Hemodialisis ini dikendalikan oleh Klinik Al-Amin Sendirian Berhad, sebuah anak syarikat milik penuh Muib Holding Sendirian Berhad dengan 12 mesin dialisis. Pusat ini beroperasi pada hari Isnin hingga Sabtu dari jam 7 pagi hingga 5 petang dan mampu mengendalikan lebih 100 bilangan rawatan setiap minggu. Seramai 48 orang pesakit yang merupakan komuniti setempat menjalani rawatan di pusat ini. Sebagai sebuah organisasi kebajikan yang tidak berorientasikan keuntungan, pusat-pusat hemodialisis di bawah YASA menerima pesakit kurang berkemampuan di bawah tajaan YASA dan juga tajaan atau subsidi daripada badan-badan kerajaan, pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan dan majikan. Keprihatinan tinggi Seri Paduka Baginda Berdua terhadap pesakit-pesakit buah pinggang kronik dan juga keperluan perkhidmatan hemodialisis kepada mereka yang tidak berkemampuan, khususnya dari golongan M40 dan B40, telah mendorong Baginda Berdua menubuhkan pusat-pusat hemodialisis bagi membantu meringankan bebanan kewangan golongan berkenaan. Seri Paduka Baginda Berdua menzahirkan setinggi penghargaan kepada pentadbir harta pusaka almarhum ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'im Billah Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Mu'azzam Shah atas sumbangan bangunan wakaf bagi tujuan penubuhan Pusat Hemodialisis YASA Pekan. Seri Paduka Baginda Berdua turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada Kementerian Kesihatan Malaysia, MUIB dan agensi-agensi kerajaan yang terlibat serta para dermawan dan penyumbang seperti MUIB Holding Sendirian Berhad, Yayasan Al-Bukhari, Syarikat Tanah Makmur Berhad, Syarikat Bermas Auto Berhad dan B. Brown Malaysia dalam menjayakan inisiatif penubuhan Pusat Hemodialisis YASA Pekan. Seri Paduka Baginda Berdua menyeru lebih ramai individu dan banyak lagi pihak swasta untuk tampil membantu golongan sasar ini mendapatkan rawatan hemodialisis menerusi tajaan dan subsidi rawatan. Lebih-lebih lagi ketika ini rakyat masih lagi terkesan impak pandemik COVID-19 kepada sosioekonomi mereka. Seri Paduka Baginda Berdua mendoakan agar pesakit-pesakit yang sedang menjalani rawatan hemodialisis diberikan kekuatan dan kesabaran kerana ia bukanlah kehidupan yang mudah, malah penuh cabaran, risiko dan komplikasi kesihatan.